kalau daripada monitor ni dapat kita saksikan kalau tak salah saya tu kecil Sonic antara rider daripada Terengganu. Okey, dah ready, dah ready. Kita nak tengok siapa pula kali ni. Kali ni kita masih lagi berada di dalam 40 below 110 yang mana ajang motor joki baik Iman Cik akan berada di lini kanan. Kawan baik beliau semestinya kecil Sonic sedang memberi motivasi diri kepada Iman Cik yang berada di lini kanan. Lini kiri kalau tak silap saya adalah KS Performance Sukar Racing. Ya, betul. Joki baik kecil Super daripada Perak. Kecik Super akan berada di lane kiri, manakala Eman Cek akan berada di lane kanan. Lane kiri Perak, manakala lane kanan Terengganu. Okay, itu dah Kecik Sonic keluar terlebih dahulu. Akan tetapi Kecik Sonic di dalam kategori lain, Kecik dalam kelas 40 below 160cc berjaya mencatatkan masa 7.276 saat. Manakala R106 iaitu Ajamoto.